gimana guna sejuk? Hah? Mama pun nak kena seluar anak. Seluar mama tu dah gila-gila ni anak. Bila mama lipat sini, dia okey. Sini dah pukul. Macam orang ada kot. Macam... dah. Tekan dah. Assalamualaikum. Ah, dah tertekan. Okay. Cinta nak beranak. Okay, assalamualaikum semua. Sekejap ya, nak tekan kat sini dia. Dah tertekan dah. Dah tertekan ni. Okay, assalamualaikum. Hari ni kita live tak apa kata tertekan. Tak ready kat Zaidah. Tak ready kat Zaidah lagi tengah berbual okay, ya. Okey, dah ramai yang masuk. Ada cakap yang tak elok. Okey, assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Hari ni Kak Zaidah bersama dengan Nadia ya. Bell pun tak dapat bersama kita lagi Bell hari ni. Bell masih di Kelantan. So tak dapat bersama lagi hari ni. So saya ganti Bell. Okey, kepada yang baru masuk, sharekan live kita hari ni. Okey, apa khabar semua? Baru 5 minit ya. Okey. Okey, dah ramai yang masuk. Okey, Kak Zaidah hari ni kita nak masak apa? Kak Zaidah nak buat kuih je lah hari-hari ya. Kuih minum petang. Kuih minum petang. Kuih ni actually dia banyak versi ya. So hari ni Kak Zaidah nak buat onde-onde keledek. Saya pernah bagi dulu onde-onde juga, tapi onde-onde yang gunakan ataupun bulut ya. Hari ni Kak Zaidah guna keledek. Kita guna dua jenis keledek, jadi dua warna lah, jadi cantik lah ya. Onde-onde keledek. Ha, menarik onde tu keledek. Sebab ataupun, selalu kita onde-onde pandan kan. Ataupun ada juga orang panggil buah Melaka ya. Buah Melaka. Tapi hari ni Kak Zaidah guna keledek. Rubiah Tahi kata hari ni muka Kak Zaidah macam kurang sehat ke? Tak ada lah, muka hitam kot. Ni hitam. Tak sehat, sehat. Alhamdulillah. Sehat, alhamdulillah. Okay, hari ni kita sehat. Nak masak, kita nak buat onde-onde keledek. Okay, so, rasa dia lain sikit lah ya? Dia manis sikit. Dia manis sikit. Dia punya kulit tu manis sikit lah sebab manis keledek ya. Dari kepada keledek. Kita tak adalah letak gula pada keledek tu. Sekarang ni kita dah buat tiga versi lah. Tiga versi onde-onde. Satu kita dah buat yang pandan. So, second one is bunga telang dan juga yang ini yang keledek. Keledek so, dua jenis keledek lah. Satu jenis keledek purple dan satu keledek oren. Oh, menarik tu. Jadi, colour dia akan jadi colour purple dan juga colour oren. Puan nak guna satu jenis keledek pun boleh juga. Okey, Puan Rosmah Rain cakap, Puan Zaidah, saya dah buat oden, sedap. Ha. Sedap, kan? Sedap. Dia tengah trend lah sekarang ni, tengah viral orang makan oden dia. Lepas tu nak buat pun senang, kan? Okey, Kak Zaidah, kita teruskan dengan bahan-bahan dan ramai yang masuk. Okey, alhamdulillah ya. Okey. Selamat tengah hari dululah untuk semua. Assalamualaikum ya. Okey, hari ni Kak Zaidah nak tunjuk cara buat onde-onde keledek ataupun buah Melaka keledek. Orang dulu-dulu dari dua besi buat dengan keledek dan dengan tepung pulut. Okey, bahan-bahan dia 350 gram keledek purple ataupun keledek ungu. Rebus saja ya, kalau nak letak garam pun boleh, kalau tak nak letak pun tak apalah. Ya. Rebus ataupun kukus hingga empuk, kemudian lecek. Sama juga Kak Zaidah gunakan keledek oren. Banyak ni sama ya, berat ni sama. Okey, kita guna bahan-bahan ni tak banyak ya puan. Kita guna 100 hingga 120 gram tepung pulut. Ini terpulang kepada keledek kita. Kadang-kadang keledek kita kita terlebih rebus, mungkin dia akan jadi lebih lembik sikit. So puan kena pandai agak jugalah waktu masukkan tepung, okey. So timbangan dia lebih kurang 100 hingga 120 gram tepung pulut. Sama juga ya untuk dua-dua bahagian. Satu sudu makan tepung gandum dan satu sudu teh garam. Okey, Kak Zaidah juga untuk gulanya di bahagian dalam, Kak Zaidah guna gula kabung ataupun manisan ya. Kak Zaidah potong-potongkan macam ni lah. Seeloknya guna gula macam ni, jangan guna gula yang serbuk. Sebab kalau guna gula serbuk, dia mudah bocor nanti. Ya, so kalau guna gula macam ni, dia ketul, dia agak lambat sikit untuk nak cair lah. Okey, cara-cara dia. Kak Zaidah kena ulang lagi sekali ya. Okey. 360 gram keledek purple. Timbang dulu
ataupun rebus ataupun dah rebus, timbang pun sama juga ya. Okey, 350 hingga 360. Tadi saya mula-mula sebut berapa ya? 360 ya, bukan 305. 360 gram tepung, 360 gram keledek purple. Sama juga Kak Zainal buat dua jenis keledek, 360 gram keledek orange, 100 hingga 120 gram tepung pulut, satu sudu makan tepung gandum dan satu sudu teh garam. Untuk gula, puan-puan kena agak-agak lah ya, Kak Zainal guna gula kabung atau nisir dan saya potong cube ya, untuk kita letakkan di bahagian dalam. Okey, sementara tu Kak Zainal panaskan dulu airnya bagi mendidih ya. Okey, kita buat yang purple dulu. Kepada yang baru masuk, yang tanya masak apa hari ni, hari kita buat onde-onde keledek. Onde-onde keledek. Onde-onde keledek. Okey, satu sudu teh garam. Kita depankan sikit. Kemudian kita... Kak Zainal pun tak masuk semua ya tepung. Saya tengok dulu keadaan keledek saya ya. Okey, ini lebih kurang dalam 100 gram sini ya. Keledek kita agak kering dah ya. Sepumpan kena, jangan letak semua dulu tepungnya, kena agak-agak dulu ya. Ini pun dah keras ni, sebab mungkin saya terdedahkan dia lama. Sudah kering ya. Kita just letak. Kepada yang baru masuk hari, kita kita buat onde-onde keledek dua color, color purple dan juga color keledek oren. So hari ni resepi hari ni dah tiga resepi lah kita buat onde-onde. Satu onde-onde pandan, onde-onde bunga telang dan hari ni onde-onde keledek. Okey, saya bacakan komen. Intan Saniza kata keledek lain boleh juga ke? Boleh. Keledek lain boleh ke? Boleh. Macam-macam keledek ada kan? Putih ada, kuning ada, ya, oren ada. Sepumpuan kena letak, jangan letak 100 eh. 100 80 hingga 100 lah. Tadi 120, 100 hingga 120 ya. Kadang-kadang keledek ni ya. Kadang-kadang keledek. Kadang ada keledek yang lembut, ada keledek yang kering sikit. So kena agak-agak lah, pandai mengagak. Cantik color dia eh. Kita tak kira-kira natural color. Ini bukan color tu ya. Tidak pakai coloring pun. Jadi bila kalau kita buat kuih color-color ni bila atas meja, cantik. Nampak cantik lah kan. Biasa kalau kuih Melayu ni hanya warna hijau ya, coklat. Yang ni ada purple, lah, purple ada oren. Kalau nak buat kuning pun ada. Okay, masukkan tepung gandum sikit. Okay. Yogi Suren Kak, yang gula tu gula Melaka ke? Gula yang ketul tu. Gula ketul. Jangan pakai gula timbang ya. Sebab boleh, cuma kalau guna gula timbang kena cepat-cepat rebus dia lah. Kalau tak ada cair. Boleh. Cair nanti dia bocor nanti. Tak cantik nanti kuih-kuih. Nur Ainun, salam Kak Zainal dan Bella, bila nak ajar cara buat ramen dan kuih lopis. InsyaAllah ya Kak Zainal. Ramen tu apa ya? Ramen makanan Korea apa ya? Korea, Jepun. Korea. Omegi. Semalam kita dah tunjuk buat oden, lebih kurang lah kot. Oden dengan ramen. Fauziah Abdul Hamid, sedap tu onde-onde keledek. Arwah mak dulu buat jualan. Dulu memang buat dengan keledek sebenarnya. Orang sekarang dah shortcut dah ya. Pakai tepung tepung pulut saja. So kalau kita guna keledek ni, colour satu menarik, lepas tu rasa lebih manis kan? Manis. Dia rasa totally tak sama ya, macam yang kita buat onde-onde pakai tepung saja tu ya. Salam Kak Amir Messi Karto. Salam Kak Zainal dan Nadia. Nak beli saranan, mungkin boleh letak
tanda tulis paper onde-onde kledek untuk elak jawab berkali-kali bagi yang masuk piece you. Ini Nadia, kalau bell biasanya dia letak kod ya. Sebelum start dia dah letak apa yang nak dia nak diajar tulis. Tapi Nadia ni dia macam-macam kerja dia buat. Mungkin tak sempat dia insyaAllah. Saya ni kira macam bidan terjun ni hari ni. Sepatutnya saya bel ada, tapi sebab dia tak dapat balik lagi daripada Kelantan. Nah, so hari ni saya kira apa jadi bidan terjun. Okay, cara-cara dia macam ni Nadia, tunjukkan dekat. Okay, nampak tak? Dekat, ya? Okay, saya angkat sikit. Sorry lah goyang kameranya. Senang je masukkan inti apa gula merah ni. Masukkan je kat dalam dia. Cantik colour dia. Colour natural ya. Bukan colour kita tambah-tambah warna ya. Tak ada. Rohaya Basri cakap ramen tu Japanese noodle. Zada ni almaklum je lah. Pergi jugalah makan. Kalau anak-anak bawa tu saya pergi. Ya. Sebab saya ni jenis suka noodle ya. Saya ni, suka makan noodle. Kepada yang orang Singapura. Yang nak order produk kat Zaida. Seperti tart, rempeyek, badam, muruku, popiah, sirah. Tepung seberguna, sambal crispy dan juga apa lagi? Kicap. Boleh hubungi Encik Muhammad Ismail di +65 9109 8411. Cik Muhammad ni dia satu-satunya ejen yang menjual meruku, rempeyek, popiah sirah. Kalau sambal crispy, kicap dan juga kalau sambal crispy, kicap dan juga tepung seberguna ramai ejen, tapi untuk rempeyek, badam, meruku, popiah sirah, tepung popiah sirah hanya Cik Muhammad saja. So boleh apa hubungi kata hubungi Cik Muhammad. Makan kudapan-kudapan ni lah ya. Sedap ya kudapannya sedap. Tu. Dan kita punya kudapan sebetul fresh ya. Kita baru buat. Kita buat bila order je kita baru buat. Macam tu. Okay. Apa lagi Nadia yang ada yang bertanya? Zainah Abdul Rahman nak tanya kat Zaida, kenapa kalau buat onde-onde tepung pulut kadang-kadang meletup? Meletup? Onde-onde meletup ke? Macam mana dia nak meletup dia duduk dalam air? Bocor lah kot. Bocor lah. Koyak ya. Koyak. You guna gula yang jenis tahan tak mudah cair. Gula yang keras lah. Gula keras. Kalau guna gula yang serbuk tu. Gula timbang tu memang tak tahan. Dia gentil sekejap je dia dah mula, bocor ya. Meletup. Kalau meletup tu dia duduk dalam air dia supposed to be tak boleh meletup. Yang semeletup-letup ni kalau kita goreng. Rohana Ali Salam, Kak Zaida, saya dah try masak oden power dan unik soup. Terima kasih share resipi. Sama-sama. Sedangkan. Okey, kita buat sikit lagi. Okey, Siti Salma Saleh, rempeyek sedapnya berapa harga? Sebotol RM15. So kepada yang nak order, kita akan buka order insyaAllah hari ini untuk rempeyek dan juga meruku. Rempeyek so, tu rempeyek badam dia, bukan rempeyek yang rempeyek. Biasa. Nanti kita akan iklankan, di Facebook dan juga IG. Rempeyek badam dan juga muruku. Ya? Okay. So kalau yang nak order boleh order lah lepas ni. Kita dah mula nak open tu. Selalu untuk post lah, untuk post posting ya. Nur Farahana, minggu lepas saya buat sizzling resipi kat Zaida. Alhamdulillah menjadi dan sedap. Terima kasih kongsi resipi. Semoga Allah mudahkan urusan akak, sekeluarga dan diberi kesihatan yang baik. Terima kasih ya kerana mencuba dan support kita. Kalau tak ada you all semua, tak adalah live kat Zaida ni sampai dah episod ke hampir berapa, 160 apa? Hampir 160 ya. Orang yang tahu perjalanan ni Bel dia pula cuti ya. Ada hal yang tak dapat dia elakkan. Ada yang suruh saya pin nombor Cik Muhammad sekejap ya. Saya pin. Okey, saya dah pin kan komen daripada Cik Muhammad Ismail. Nak dapatkan
rempeyek, murukku, popiah sirah, dan juga tart. Tart, Kak Zahira, tart kita gunakan kita guna premium, premium ya. Butter yang premium. So memang sedap. Siapa nak cuba boleh dapatkan dekat Cik Muhammad Ismail. Okay. Okay, sekarang ni Kak Zahira tak payahlah nak buat habis sampai habis. Kita buat agak-agak lebih kurang dalam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 16 biji itulah ya. Wow. Okay, now Kak Zahira nak mengadun pula yang warna oranye. So colour purple dan juga colour oranye. Boleh ulang resepinya Kak Zahira sambil-sambil tu. 360 gram apa tu tepuk keledek ya. Okey, tadi Kak Zahira cakap awal-awal 100 hingga 120 ya. So kita buat macam nilah sebab saya dah cuba ni sekarang ni. Keledek saya dah mungkin kering sikit, jadi kita hanya guna lebih kurang dalam 80 hingga 100. Ya, terpulang kepada kita kena agak-agak lah. Kena agak-agak juga sebab keledek kita ni kadang-kadang kalau kita terlepas lembik, kena tambah tepung sikit tepung ya. So puan-puan kena pandai agak lah ya. Dan satu sudu teh garam. Okey. Satu sudu makan tepung gandum. Mawar pink, gula kabung, gula bulat, gula buluh boleh guna ke? Gula kabung. Kak Zahira guna gula kabung kan tadi? Saya guna manisan, nisai yang keping tu. Nisai yang keping tu kan? So potong-potong jadikan cube. Kalau you nak guna gula Melaka tu yang keras tu pun boleh juga tu. Dia tak mudah cair ya. Guna gula yang tak mudah cair. Jadi supaya tidak bocor lah. Tak bocor lah. Dia kalau bocor dia dah tak cantik ya. Orang Hasmida-Mida, orang utara kuih bom tu panggil onde-onde, yang panggil bom Melaka. Tu yang saya cakap bila dia kata meletup tu, kuih tu lah tu. Patutlah. Okey, kalau untuk ada beza Kak Zahira bagi namanya. Kak Zahira dah pernah tunjuk cara buat kuih bom pun dah buat air tu. Okey, kalau meletup bermakna dia masih basah. You kena keringkan dia dulu. Lepas buat tu, biarkan dia kena angin sampai dia keras. Lebih kurang 2 jam jugalah ya. Baru boleh digoreng. Dengan api yang perlahan. So itu untuk tips untuk kuih bom. Kalau kuih bom meletup, kena keringkan dulu. Keringkan dulu. Restkan dia at least 2 jam sebelum menggoreng. Confirm dia tak meletup lah. Confirm dia tak meletup. Okey, sekarang ni dah mendidih. Air ni dah mendidih, Kak Zahira dah masukkan. Ya, air kita dah mendidih, kita akan masukkan bawang melaka. Tengok, airnya dah mendidih. So, kita masukkan sehingga dia timbul ya. Bila dia timbul tu maksudnya dia dah masak. Dah masak. Okey. Cantik colour dia. Okey, sementara tu Kak Zahira buat yang ini dululah. Yang orange ni pula ya. So yang ni belum dah masuk dalam air mendidih. Kita tunggu dia timbul. Tunggu dia timbul. So hari ni kita ada dua colour. Colour jadi cantik lah. Ni ya, satu colour orange. Colour purple dan juga colour orange. Orange ni pakai keledek orange. Kalau nak pakai keledek putih pun boleh juga. Tapi dia putih lah. Putih tak nampak pula bila letak kelapa. Okey. Yuani Suri, Chef Kicap dah ada kat JB Sabtu pergi dah habis. InsyaAllah esok kita akan restock di JB. Okey. Jun Jaden, salam kalau di JB nak beli kat mana produk Kak Zahira? Kalau di JB kita ada di Sutera Rasa Cake House di Bandar Baru Uda. Okey, sesiapa ejen di Tegi Johor Baru yang tengah menonton ni, sila munculkan diri boleh. Sebab dia bertanya, kita tak ingat actually nama dan nombor telefon ya. Kalau puan yang siapa-siapa yang tengah menonton, bolehlah munculkan diri. InsyaAllah ada yang nampak nanti ya.
Okay, Wani Ijan tanya kalau nak buat kuih bom tu nak buat frozen macam mana? Sama lah tu sama. Tak? Dah goreng ke? Dah goreng ke? Seeloknya goreng. Kalau tak goreng, gorengkan dulu. Gorengkan dulu baru masuk dalam baru freezer. Masuk dalam freezer. Okay. Yeah. Kalau tak goreng tu maksudnya dah siap dah golek semua. Dengan bijannya tu. Lepas tu masukkanlah dalam tempat beku. Okay. Okay, dah nak timbul. Tu kita tengok. Kita tunggu dia sekejap lagi ya. Bagi dia kembang sikit. Tu kita tengok dah timbul sikit. Cantik ya warna dia. Cantik color dia. Okay. Senang je yang kalau yang pakai keledek ni. Dia rasa dia tak sama ya dengan yang kalau kita buat guna tepung pulut dia. Memang tak sama. Yang ini agak manis sikit dia punya kulit. So dia agak tak liat sangat lah kot. Tak, dia lembut lah. Lembut. Dia tidak liat. Kalau kita pakai tepung pulut saja dia akan liat lah. Okay, sekejap dia dah boleh angkat ya. Lila, salam untuk Kak Zaidah dan Nadia from Saudi Arabia. Hai orang Saudi. Dengan cerita di Saudi ya, kita tak boleh tak boleh buat umrah dah sementara ni. Agak lengang ya, sedih kita tengok ya. Tapi foto yang dekat sana rasa selesa lah kot sebab tak ramai sangat. Asma Abdullah terbaik kalau onde-onde tu. Betul. Cantik. So bila kita kita letak kat atas meja tu nampak lawa lah ada oranye, ada purple. Sementara nak tu ini kelapa yang saya dah cari kelapa putih ya. Kisar kelapa putih. Kemudian parut kita letak putih saja. Putih saja kita letak sedikit garam. Sedikit garam. Pada kelapa ni kemudian kita perlu gaul-gaul dia lah. Okey. Pasal yang dalam ni kita dah mula nak angkat dia ya. Bila dia dah timbul tu, maksudnya dah masak. Kita biarkan dia dalam 1 minit macam tu timbulnya tu. Okay. Kelapa ni kalau perempuan nak tahan lama, kukuskan sekejap ya. Princess Beliku tanya buat kuih apa ya? Buat onde-onde keledek. Okey, ni dah boleh diangkat. So kita angkat guna tapis. Okay, terus masukkan kat dalam kelapa. Cantiknya color dia. Cantik warna dia. Dia lagi dah masak, dia jadi lagi gelap warna lagi dia. Lagi gelap color dia. So, just gaulkan pada kelapa parut putih. Dia juga yang bocor, you nampak tu? Dia juga bocor. Mungkin dipotong tu agak tajam ya. Bulannya tu tajam. Jadi dia bocor ya, dia juga bocor. So. Senang juga tak ada orang kata apa? Cepat dah siap dah ni. Cepat. Sekejap je. Kalau kita nak buat ni kalau untuk minum petang, kejap je dah siap. Taruh kat display ni. Nanti Kak Zara tunjukkan ya. Cantik sangat warnanya. Dia jadi darker ya. Dia jadi lebih gelap ya. Warna dia jadi dia dah purple gelap. Purple gelap. Manisa Aisa tanda. Manisa Kak Zaidah pakai tepung gandum. Tepung gandum dan tepung apa? Tepung pulut. Tepung gandum dan juga tepung pulut. Kak Zaidah pakai tadi 180 hingga 100 gram tepung pulut. Satu sudu makan tepung gandum. Campur sikit ya? Campur sikit. Kalau tepung pulut semua kan aku takut. Ini Mahfuzan. Orang Jawa cakap nama kuih ni kuih kelepon. Biasanya dibuat di bulan puasa. Ni kita ni tak lama lagi lah puasa ya. Dekat lagi sebulan. Lagi sebulan lebih kurang. Sebulan lebih sikit lah. Okay, so kita boleh akan lah buat yang menu oren pula. So kita nak rebus yang oren pula. So ini dua color, oren dan juga purple. Warna purple dia tadi keluar ya, nampak tu? Jadi warna biru air kita sekarang. Air dia dah biru. Jadi warna biru pula air.
bayangkan tak pakai colouring ya. Kuat, betapa kuatnya colour pada kledik. Colour natural kledik. Okay. Ha, yang tanya ni menu apa hari ni? Hari ni kita buat undi-undi kledik. Kledik. So lepas ni boleh buat kledik dia ada colour apa lagi? Kuning. Kuning, putih, oren. Warna macam seakan-akan kuning campur putih. Pun ada juga. Ya. Ada. Banyak. Kledik dah macam-macam jenis lah. Kalau zaman kat saya dah kecil-kecil dulu, kledik means kledik lah. Satu warna je. Putih je. Kerana warna purple pun tak ada kalau. Kalau ada pun mungkin bukan kledik kita lah. Tapi sekarang ni kalau macam-macam color. Bersusun dia kalau kledik ni. Macam-macam color. Dan rasa dia pun ada berbeza jugalah antara satu kledik dengan satu kledik. Bau dia. Bau. Dan juga rasa sikit. Bau dan rasa. Dan dia lain sikit lah, slight. Kita pun tak perasan kadang-kadang lah. So ni masukkan dekat air panas. Mendidih. Kita tunggu sampai dia timbul. Hati-hatilah masa memotong tu, jangan sampai ada yang macam tajam-tajam. Bila tajam dia bocor lah nanti. Dia bukan bocor. So tadi ada 2-3 biji lah yang bocor. Yang bocor ya. Zarina Ina, cantik kalau kuih ni. Ha, betul, cantik. Jadi satu kelainan lah kan. Selalu kita tengok onde-onde ni, gula Melaka ni, kali hijau. Warna hijau ya. Yang warna hijau tu biasanya kita buat dengan tepung buluk sahaja. Dan juga air pandan lah ya. Kita tak campur dengan keledek. Selain rebus, boleh tak goreng onde-onde? Tak pernah dengar pula. Tak dengar. Kalau goreng takut cair pula ni kan. Takut gula cair pula ya. Okay. Kalau nak goreng kena buat tebal sikit lah kulitnya, jangan sampai nanti si bulan lala moons. Mengapa ya cikgu inti tu tak mau cair? Cikgu pakai tepung yang macam inti. Mana cikgu inti macam mana tak mau cair? Inti tak mau cair. Gulanya tu lah, gulanya jangan cari gula yang terlampau keras. Kak Zada guna gula ni, gula ni dia lembut sikit ya. Kalau gula yang gula Melaka yang keras tu, yang panjang gula kabut kena tu, kena rebus lama lah. Kena biar dia lama sikit. Sebab tu kita dah rebus dia, kita biar dia sekejap dalam 1 minit gitu kat dalam. Dia dah timbul macam ni, kita jangan angkat lagi, biar sekejap. Tapi ada orang yang suka yang masih ada gula, tak ada gula tu, ada rasa gula. Ada ya. Yang suka orang kata apa? Cair, leleh. So ikut. Kalau yang nak cair tu boleh pakai gula biasa, gula yang biasa tak Kak Zaidah? Boleh, cuma you kena hati-hatilah. Gula yang hancur tu, gula hati-hati. Merah hancur. Dia maksudnya kalau macam kata kita guna yang tepung buluk sahaja, yang tak ada masuk keledik ni, kalau you letak gula, kalau boleh terus rebus. Dia yang tanya lagi ni, sebab kita pakai keledik hari ni, dia tanya. Urfa Fakiha tanya, Kak Zaidah, buah labu boleh ke tak buat kuih? Boleh je, labu pun boleh. Labu pun boleh. Boleh labu. Cuma labu tak ada colour. Labu colour orange je. Keledik ni menarik sikit sebab dia macam-macam colour. Tapi kalau yang betul-betul orang dulu-dulu buat dengan keledik ya. Orang dulu-dulu buat dengan keledik. Dia keledik ya. Memang dengan keledik. Kalau orang dulu-dulu tak kata pembulut. Keledik dengan tepung gandum je. Keledik dengan tepung gandum. So ni kira orang kata resipi dulu-dulu lah ni. Kalau mak saya dulu pakai memang keledik dengan tepung gandum. Zaman orang-orang dulu-dulu. Tapi kita pakai tepung bulut, dia lebih kenyal. Lembut dia lain sikit lah. Noraini tanya, inti tu gula Melaka ya? Ya, inti gula Melaka. Gula kabung. Gula kabung. Nisek kalau Kelantan, Terengganu. Nisek. Ya, manisan. Yang lepe-lepe tu, yang dia bungkus dengan daun. Seri bulan lalamu. Pakai gula biasa pun tak mau cair, cikgu. Lama saya masak dalam 5 minit. Masa tak mau cair. Masak apa tu? Inilah dia kata. Tak mau cair. Pelik. Tebal sangat kot. Mungkin tebal. Tebal ya. Mungkin tebal. Jangan tebal sangat lah. Okey. Duni naik. Cantik. Colourful. Betul. Cantik. Cuma kita tunjuk yang dah siap ni. Okey. Kejap. Yang ni yang. Alamak. Yang ni yang colour purple tadi. Dah siap.
Puteri Mawar cakap pakai keladi pun sedap. Saya dah cuba. Ha. So keladi boleh purple. Je. Ha, keladi pun boleh ya. Hmm. Cuma keledek ni sebab dia banyak color, jadi keledek dia manis. Ha, keledek dia manis. Dia manis. Keladi pun tak boleh tak sempat. Mas Mark Tovi cakap boleh guna butterscotch lah. Ha, butterscotch. Butterscotch. Mungkin kat dalam dia. Dalam oh, dalam. Dalam inti-inti dia. Ha. Alamak. Alamak. Itu dah. Okey, yang ni dah timbul, so kita dah boleh angkat dan terus letakkan kat atas kelapa. Dalam butterscotch. Yalah, butterscotch sebenarnya pun gula. Tapi gula. Butterscotch tu cair. Ya, bila dia cair nanti dia ada masalah lah. Belum apa-apa lagi dia cair dah. Kan? Yati Butik tanya, ada pakai pewarna tambahan tak? Tak. Tak ada. Ni memang kalau memang pakai betul-betul keledek eh. Tak ada warna tambahan. Tak ada warna tambahan dalam adunan kita. Ini betul-betul tengok. Ni warna oren. Sebab tu orang kata best pakai keledek ni sebab dia macam-macam color. Keladi pun tak ada macam-macam color ya. Okey, cantik. Tengok tu. Okey, lepas ni dah habis live ni, saya akan postkan gambar dan juga nanti resepi penuh ya. So cantik hari ni. Oren dan juga yang ini purple. Ida Sami, kuih ni bulan puasa memang laris lah buat makan sekejap habis. Sebab dia comel. Comel. Sekali masuk mulut ya. So ni boleh jadikan lah nanti. InsyaAllah menu berbuka puasa. Okay, dah siap dah kita punya resepi hari ni. Onde-onde keledek. Onde keledek. Dua. Satu purple dan juga satu oren. Oren ya. Ini keledek oren ya, keledek oren dan keledek purple. Urfa tanya, saya pernah buat guna keladi tapi kena bubuh perasa keladi warna purple. Yang ni tak ada perasa. Ni tak ada perasa. Ni memang keledek betul ya. Saja. Tak ada warna dia kuat. Ke apa tak ada ya. Memang totally betul-betul keledek dan tepung. Betul lah cantik. Cantik. Dia warna dia lawa. Warna asli. Maisha Khal tanya, tak sabar nak makan Dani Nadia. Betul. Ini geram aja. Geram saya tengok color dia. Sedap. Okey, dah siap dah kita hari ni. Siap, senang je. Harap perempuan boleh buat. Petang tengok, pun boleh buat. Pukul berapa Dani? Sekejap je. Setengah jam dah siap. Satu resipi pun dapat banyak jugalah. Muai juga kita dapat ya. Okay, sedap. Okey, sekejap ya. Kak Zara susun sekejap bagi dia nampak lawa sikit lah. Okey, dah siap hari ni menu kita. Okey, kita cuba tunjukkan sikit hasilnya. Okey, hari ni kita buat dah siap dah pun kita punya onde-onde keledek. Dua jenis keledek ya. Okey, kita pusingkan sikit. Okey, sekejap saya tunjuk dekat. Sebelah ni dia sengit-sengit. Okey. Ni dia. Dah pun siap. Undi-undi keledek kita. Keledek purple Asyali, dan keledek. Asyik, buah naga pun boleh buat undi-undi ni tau. Buah naga tak boleh. Buah naga dia jenis berair. Berair. Dia sangat berair. Tak boleh. Tapi color dia pun kuat eh buah kalau naga. Kalau nak you just kisar ambil warna dia pun warna saja boleh. Tapi tak boleh letak dalam tu. Nanti banyak pula tepung you nak letak. Tak sedap ya. Nak dapatkan kita, color pink. Itu buah naga tu kita nak dapatkan warna. Tapi kalau keledek ni kita nak makan dia. Ada rasa lemak dan manis. Manis keledek tu ya. Rosita Hassan, saya baru masuk ni. Inti apa ya? Inti dia gula Melaka. Rosti Pandi, mohon perkongsian resipinya ya Chef Zadaya. Silakan kepada semua untuk Chef. Simple dan senang. Okey, dah siap.
siap. Dah siap dah resipi kita. Kita tunjuk dekat sikit lagi kat sini. Kena tunjuk dekat sikit. Baru kita nampak colour dia. Purple dan juga orange. Orange dan ni yang kita purple. Gunakan dua jenis keledek, keledek purple. Tak ada pewarna langsung ya dalam adunannya. Keledek ungu dan juga keledek orange. Lepas ni boleh guna pula kita buat keledek kuning pun boleh. Dia ada kuning ya, dia ada slight kuning sikit. You kalau nak tahu dia orange tak orange, kadang-kadang kita pergi tu kita dekat tak nampak dia orange. You boleh cekut je lah sikit tu. Kuning sikit. Cahaya kasih labu, bunga telang boleh lah no. Bunga telang kita dah kita buat dah hari tunjuk, tu. Kita tunjuk ya, yang bunga telang kita dah tunjuk. Onde-onde bunga telang. Ya. Saya dah tunjuk dah. Sebelum ni dah lama juga ya. Yang ini keledek, yang itu lain, itu tepung pulut sahaja. Kalau bunga jadi texture dia tak sama. Dia macam lah. Pandan lah ya, onde-onde pandan. Sebab dia pakai air bunga telang. Yang ini kita pakai totally keledek. Okey, dah siap hari ni. Dah siap kuih kita hari ni. Okey, soalan pun tak ada. Semua good. Minta like dan share ya, supaya ramai yang boleh, boleh kongsikan resepi ni. Mungkin boleh buat meniaga ataupun boleh makan bersama keluarga. Dan boleh share mungkin your friends nampak and then dia boleh bersambung-sambung lah share tu ya. Boleh kita kongsi sama-sama resepinya. Okay, minta like dan share ya. Okay, untuk hari ni, untuk minggu ni. Minggu ni kita last hari ni hari Khamis. Hari ni Rabu. Ya Allah, saya lupa. So ada satu hari lagi. Besok, insyaAllah penyambung ada rezeki. Kita boleh jumpa esok lagi. Kita akan jumpa esok lagi dengan menu dan resepi yang lain. Kak Zeda, kalau sempat, kalau saya rushy, saya akan buat yang simple-simple. Okey, last sekali ada yang tanya. Asha Hussein tanya, gula Melaka yang mana satu ni? Yang keras tu. Ya, yang keras. Gula buluh, ada orang panggil gula buluh. Kejap, kita tunjuk. Gula ni agak sedap sikit. Dia ada mudah bau. Cair bila kita masak. Dia macam ni. Kak Zahra guna nisai keping eh? Nisai keping. Yang keping tu, yang keping ni yang bulat tu. Yang tepinya ada daun apa tu? Daun apa ya? Biasanya letak kat tepi tu. Okey. Ada yang buku dengan daun pandan. Dia mudah cair kali ni. Kalau yang keras tu, dia lambat sikit nak cair. Okey, itu sahaja untuk hari ni. So insya-Allah kita jumpa esok. InsyaAllah. Dalam Jom Masak dengan Kak Zaidah. Okay. Thank you so much for viewing. Terima kasih kerana menonton. Dan harap perempuan berpuas hati dengan resepi Kak Zaidah tengah hari ini. Dan jangan tak cuba ya. Ini paling sedap senang. Dia 2-3 hari ni dia senang je semua resepi ya. InsyaAllah kita jumpa lagi esok. Kalau tak ada aparal. Panjang umur buah rezeki. Kita jumpa esok dengan menu dan resepi yang lain. Terima kasih kerana menonton. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. Bye.